Hai guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, berjumpa lagi dengan aku kat channel Roro Vlog. Okay, hari ini kita akan buat satu misi DIY ataupun bikin sendiri. Okay, kita akan cuba tukar filter Kowe, okay, penapis air, yang mana penapis air ni dah habis bayar ataupun dah tamat servis pada tahun lepas Disember. Jadi lebih kurang 4 bulan kita tak servis. Kowe ada buat tawaran untuk sambungan kontrak servis, tapi aku rasa tak perlu untuk tambah lagi khidmat ataupun servis daripada Kowe untuk komitmen bulanan. So kita cuba buat sendiri. Alright. So apa yang kita perlukan? Let's go. Okay. So apa yang kita perlukan untuk misi kita kali ni? Alright. So kita perlukan semestinya filter. So filter ni mana kita boleh dapat? Pastinya Shopee lah sumber yang paling senang untuk kita dapatkan, okay, barang-barang ni. Okay, so macam ni Shopee. Aku beli satu set. Alright. So belum buka lagi. So hari ni kita akan unboxing dan tu pasang. And then apa lagi kita perlukan? Kita perlukan hose water dispenser ataupun hose untuk kita buang air lah. So hose ni dibekalkan masa kita beli Kowe dulu kan. Alright, siapa yang tak ada boleh juga buat, tapi ada hose ni lagi senang, mudahan kerja. And then baldi untuk kita tak ada air sebab kita akan buang air dalam tu. Alright, so ini Kowe dia. Okay, so model tahun 2018 kot. Alright, so korang boleh nampak kat sini, nampak tak? Ah, last 2021. Last 2021. Okay, so kita boleh tukar. Alright, so dekat belakang Kowe ni, di bahagian tepi, kat belakang. Tengok ni depan. So kat bahagian tepi ni, sinilah tempat kedudukan filter. Okay, so sini ada dua skru. Bila kita buka, kita akan nampak filter tu. Okay, let's go. So kita boleh nampak, okay, ada 1, 2, 3. Okay, ada 3 filter. Yang paling penting, okay, kedudukan hose. Kedudukan hose ni kalau boleh kita snap gambar dulu. Okay, kita snap gambar supaya tak tertukar. Alright. Okay, so yang pertama ni kita buang air. Okay, kita buang air. Kita padam dulu power. Kita off dulu power. Right. Dah off power. Okay, kita dah off power. And then kita tutup water supply. Tutup. So kita akan buang air sejuk dulu.
guys. Alright, so kita dah masukkan ikut wire yang tadi. Okay. Alright, so jom kita test. So korang boleh dengar air mula masuk dan kita cek ada kebocoran. So far tak ada kebocoran. Okay, korang boleh rasa dia akan ada vibrate. So far tak ada kebocoran. Okay. Okay guys, siap. Okay, so siap kita punya mission hari ni. Alhamdulillah, filter dah tukar. Jadi terbukti ia taklah sesusah mana dan ialah bukan satu yang mustahil untuk dilakukan sendiri. Okay, so okay guys, ingat subscribe itu percuma guys. Okay, bye bye, jumpa lagi.